We have done a lot of stuff. So sekarang ni aku nak pergi kepada buat equipment, buat tinkers equipment. Pasal we have been using like wood shears and all of that. I want to make something a bit more stronger. Aku nak kuda barang ni. So what we need is a casket. Kita buat dia. Tinkers construct. Kita buka tinkers construct. Then we need all of this. We need like crafting station. Dan lepas tu kita kena ke constel. Banyak benda kita kena buat. Dan kita kena buat ni juga, which is molten gold. This is clay. There's something else. Molten brass. Macam mana kita nak buat brass? Kita ambilkan zinc dengan copper. Kita buatkan brass. Bukan breast, dia brass. Dan nanti kita boleh moldkan semua barang guna benda ni. Aluminium brass, gold. What we need to do now is make every single one of them tinker's construct ni barang. So let's get some wood. Let's make a new crafting table here. Kita fokus kat tepi sini. So nanti senang sikit untuk kita buat kerja. Okay, first thing first, crafting table, a normal crafting table. A normal crafting table, masuk balik jadi crafting station. Tak wah. Beza crafting station, kalau tak barang kau keluar, dia akan melekat and dia akan tunjuk ke atas. Let's go. Next we did utensils. So kita perlukan yang ni. Just a few of these and some assembly required. Dapat. So what we need now is, what is it? Just a block of panels and one piece of wood. Okay, siap satu. Then we did this one, part builder, which is benda sama juga. Then a piece of oak wood. Part builder siap. Then kita ada yang ni pula, which is expensive. Money murah, money murah. We need this one. We need this one, which is a chest. Senang cerita lah. Chest. Okay, faham. So we need one. Then let's go. Let's just pick like two or three. Okay, so we need one. Lepas tu kita kena buat ini. Kita buat chest dia. And our inventory is full. Letak je lah. Nanti aku susun balik semua benda ni. So kita letak. Okay. The next is this one. Lepas tu kanan kiri. Lepas tu atas bawah. Salah. Oh, it's a chest. Okay. It's a chest. Then we need this one. Oh god, terkejut aku. Oh my god, terkejut aku. Holy shit, terkejut. Tool station. Do we have tool station? Tool station tak ada lagi. Okay, what is tool station again? Oh, hujan. Bagi makan jap. Bagi makan dulu. Okay, dah penuh dah. Part builder.
here, then this one part chest is here. Okay, so oh wow, oh kita tak susun lah, dia sebelah-sebelah dia. Is from yeah, kita tak susun sangat. So this is good. So this is a hatch. This is. We need to do all of this dengan kayu dulu, then baru kita akan masak dengan brass yang kita buat tadi tu. Then after that baru kita boleh, okay. Then after that baru kita boleh apa tu buat copper dengan zinc, copper zinc, copper. Aku rasa kita buat gold lagi senang kot. Ada macam brass. Aluminium, copper, okay. I don't have much aluminium. Aluminium dengan copper, okay. So, who? Okay. Put some of them in here. Aluminium goes fast. Laju dia masuk. This is copper, put it here. Aku macam nak kena ada chest untuk simpan lah semua barang ni. Ah yes, this one. Look at the drawers. Okay, we need two drawers so that they boleh pull down ke item. We don't need chest anymore, we need drawers. So drawers is this one. Dua chest dengan kayu banyak. We can do that. We can do that. We can do that. Okay. Okay. And we make two drawers, chest, dua, one, two. Okay, and we are done. So, oh, dia buat dua, okay. So this one, kita nak tukarkan. So alang-alang dia habis kan. Let me make another staircase here. Staircase here. Let's break both of them. Okay, then we put one. Then the other one kita boleh just buang ni. Jadi kita boleh just abaikan je. Aku rasa I don't have any pickaxe. Can I break it with this one? Yes, we can. Replace the cable. Okay, good. So yang ni empty. Let's use some. Okay, aku nak cuba dulu. Takut benda ni salah ke apa ke. Aku nak test kan. Okay, so we have this one right here. Aku rasa kita boleh masukkan. Yes, we can. Is it getting pulled? It's getting pulled. Oh, lovely, lovely, lovely. And on the bottom, yep, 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 yep. So yang ni kita dah, kita boleh letak berapa banyak kita boleh buat, boleh letak. Kalau apa kat atas tu ada 1 stack and 59, stock limit 16. Tak apa, kita boleh upgrade kan. So upgrade, storage upgrade. Okay, kita boleh upgrade ke kepada this one ataupun this one atau this one, this one, this one. Tak kisahlah, tak kisah. Tapi dapat ni pun obsidian kita masih tak ada lagi, so kita tak boleh buat apa-apa sangat-sangat. But yeah, aku rasa ni pun dah cukup dah for now. For now. Oh, we got some food already. Yes, it's 50%. Oh, it's already matured. Okay, kalau dah besar macam tu kita boleh ambil terus. Right click, kita terus dapat makanan tu. But we don't need right now because we have rain. We have rain drops falling from the sky, filling our tummy with food.
that we like. Wah, gas dengar aku dah otak. That is too wrong. That is really strong. Okay, yang best yang ni dengan mod ni, kau just right click dia, dia akan keluarkan terus results. Kau tak payah dah nak buat benda lain dah. Macam kalau biasa kau kena prek, dan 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 baru keluarkan. Tapi tak payah. What is this? Cellular block. Cellular block? Apa makanan kita boleh buat? Ooh, bio mash. Ooh, veggie. Oh, sedap. Ya Allah, aku dah ingat lah. Patutlah ada something wrong dengan masakan tadi aku buat. Aku lupa nak letak kentang. Aku lupa nak letak kentang dalam sup aku masak. In real life, bukan dalam game. In real life, aku lupa masuk kentang. Aku dah beli seguni dah kentang. Aku lupa pula sup. Okay, kita boleh buat apa ni? Raw, photon, banyak dia makanan boleh buat. Potato soup. Oh, this is a lot of food kita boleh dapat. So yeah, aku rasa aku akan buat ni kot. Okay, so we have food production. We are waiting for our cows to spawn. So what we do now is just kita just potong dia tadi. Oh no, no, we are making a pickaxe, a stronger pickaxe. Yeah. Aku selalu terlepas daripada apa target kita nak buat. Okay. So. Let's just make this work first, then we'll kita fokus kat area ini. Noise. Okay. So kita dah ada brass. Yep, aluminium brass. Now we need is part builder. All of this here. Benda yang kita nak buat is I think we let's make a hatchet first. Okay, kita perlukan yang ni, ni dengan rod. Let's make a rod. Okay, rod. Then kita perlukan axe. Then kita perlukan what is it? A shovel. Okay, shovel. Shovel hit. Okay, good. So kita masukkan. Okay, good. So paling bagus confirm lah for now stone. Stone ni pun boleh sama juga. Ni pun kita kena letak agak. Okay, so sekarang ni apa yang aku nak buat, aku nak moldkan dia. So aku letakkan yang stone punya and aku masukkan aluminium brass. So dia akan buatkan kawasan untuk kita nak buat. And dia dah consume. Kita dah siapkan satu template and let's just put it inside here. Fuck. No. Oh, kena simpan sebelah ke? Ah, shit. Aku dah ada satu lagi chest. Can I put it like... Man, aku tak simpan sendiri ke? Man. No. Pet. Petal chest. Ada upgrade tak? No, no upgrade for you. We can use it as fuel. No. Tak apalah, aku nanti buat satu lagi chest so that kita boleh. Oh, we have one more chest. Kita letak kat sini ya. What? So break, give me tak crash. Mampus aku kena crash. Okay, next kita letakkan kita dia shovel head. Yang ni dia, tak, dia guna satu ingot ya. Aku rasa separuh ingot dia guna. So, that doesn't really matter sangat. Next one kita ada axe head. Oh no!
Salah. Okay, so kita ada tiga-tiga ni. Obsidian dia yang paling bagus. Aku rasa lah. Obsidian. Lava. Kita boleh buat lah. How do we do that? Kita boleh masukkan air ke? Oh, kita kena upgrade kan. Never mind. Let's make obsidian. We need stone, one of that. Okay. We need one of this. Tak kat sini. Okay. Then kita ambil lava. God damn it. No. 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 Pecahkan. Kita ada pickaxe tak? Damn it, kita ada pickaxe pula. Okay. This one here. Put some lava. Okay, then put some water and we got that. So we need to do that a couple more times so kita boleh dapat banyak obsidian and kita boleh terus masak obsidian tu lah. Okay, two. Boleh aku macam ni je ke? Yeah, boleh. Nice. Okay. I need some more obsidian kita masukkan. It will take a lot of lava to smelt this, but we have technically infinite amount of lava, so senang sikit. Nak cakap infinite tak juga lah. Kita ada lava. Kita boleh. We have the privilege to do this. Kita boleh smelter nak convert ke batu pada lava pun rates come but pasal bawah ni kita letak diorite which is the highest. Wait, it's the second or the third highest you can go. Paling tinggi aku rasa dia boleh sampai 6 kali ganda laju. So itu lagi susah, lagi bahaya. Even cobblestone pun boleh terbakar juga dengan benda tu. So aku tak nak risk sangat. Okay, let's put a bit more. Oh no, that's obsidian. Obsidian lagi. See, like I say, it will take a long time for it to smelt. Okay, we have obsidian now, molten obsidian. Let's make a mold for the head. Aku rasa macam dia punya batang dia ataupun pemegang dia, kita tak payah buat terlalu fancy. Okay. Let's make a chest. We have one more chest. Let's make this chest food chest. Kita letak kat here. So kita boleh simpan semua makanan kita. Kalau kita lapar, kita just ambil je. Wheat pun asyik juga. Good. Okay, we have a lot of food. Kita, we are good in the food department now. Food department is almost complete. Just the automate kan je. But now we have food, so I'm happy. Okay. Obsidian kita is still going strong. Still going strong. Good. Okay. And jadi aku buat iron rod lah.
copper rod. Let's just experiment. Part builder. This one. Okay. Durability 179. Level cobalt. Several cobalt. Mining speed 6.72. Modifier 3. That is okay for now, but we are going to upgrade it a bit with some redstone. We got a lot of redstone. Not a lot lah, tapi ada lah, boleh lah. Kita nak lajukan sikit daripada mining speed. So, if we put it here, kita akan tambahkan satu modifier. And tambahkan haste ataupun kelajuan. So, tadi daripada 6, sekarang pergi ke 7. And let's check this out. Let's go to our usual space untuk. Kalau gitu aku boleh buat. Kita buat obsidian nugget tak? Kita boleh buat shift yang kuat sikit tak? Dia tak tunjuk durability pula. What is this? What? What the hell? What? Aku tak tahu. Aku tak tahu apa. Oh my god, what is this? What? This is a rechargeable one. Diamond shears, emerald shields, flint shears. Okay, let me wait. Oh no. Don't tell me. Okay. Oh god, don't tell me aku terlupa nak simpan. Okay. Okay. Kita tak ada sapling sekali. So aku risau sikit. Let's just kumpulkan sapling sikit. Wait a minute. We have cows. Oh. Aku. Oh, kita. Oh my god. Yes. We have cow. Oh, I'm happy. I'm happy. Okay, that's enough. Oh, come on. Come on, grow. Kau pasal yang tu ni tak nak grow. Patut aku kanakan sikit. Oh, kita dapat experience. Oh, we have experience now. Bila masa dapat experience? Please don't burn. Oops. Yes. Dan ni kita simpan ke tepi. Yes, kita dah ada lembu dah. Kita ada lembu.
I'm happy now. I'm happy, happy, happy. Sebenarnya caca yang kita pegang ni kita boleh masak, kita boleh makan. Kalau kita nak, kita boleh masak kat tepi sini. Makan cacing. We have experience now, which is amazing. Aku tak tahu macam dia boleh ada experience tu. And we have a field with cows. And a rooster. Okay, all I need now is a chicken. And a and a rabbit! Okay. I'm going to make a fence. Aku tak nak boleh terkeluar. Fence. Okay. I'm going to make a fence just bagi dia tak nak keluar. And kita akan... Okay, sikit. Kita akan breedkan dia. Kita akan breedkan dia. Kita dah ada weed kan sekarang kan, so kita boleh nak breedkan terus. Okay. Ada dua pun dah cukup dah. Okay. Hello. Hi you. Okay, yes, good. Breedable, breedable, breedable. Cool down. There's a cool down. There's a 5 minutes cool down. Hi. Kau boleh tumbuh lagi cepat kalau kau buat macam tu. Okay, there's a rooster here. But do you produce any eggs? I need one more chicken. I need one more chicken. Okay. Oh, tumbuh pun. Okay, aku tak tumbuh dah. Sebelum ni aku tak dapat experience kan, pasti tiba-tiba sekarang aku dapat experience. Pasal aku pakai Tinker's Construct punya ni ke. Okay. Carrot, apa benda aku boleh masak dengan carrot? No, that's apple. Carrot, carrot. Mesti ada makanan aku perasan. Dengan alnab. Alnab macam mana? Alnab kena ada dua. Aku kena ada dua untuk nak breed ke alnab. Tak apa. Golden carrot, I can make what? What is this? Ah, this is the pizza. Tapi pizza ni mahal sikit lah pasal kita ada cheese. But yeah, kita boleh buat pizza. Kalau nak. Oh, biomesh lagi. Sekali biomesh. Yes. Let's get some more dirt business. Pasal itu tak cukup. Itu sekejap je nak tumbuh dah, nak habis dah. Kita ada bite so banyak yang akan makan. And I'm waiting for them to breed again. Aku wait dah tak ada tapi tak apa. Aku nak tunggu dia boleh breed lagi, so kita breed lagi sekali. Okay, dua dah tumbuh. Seperti biasa. Si pakcik lembap. Before that, buang dia dulu. Okay, come on. Grow. Grow, my darling. You are sparkling. You are sparkling. You need to grow now. Come on. Just grow already. I want to try out diamond shears. Just for science. Just for science. Oh, thank you for the roses, brother. XD, thank you for the roses. This is for science. Aku tahu bazi, but this is for science. Aku nak tengok berapa banyak durability dia akan makan untuk benda ni. Pasal kalau shears ni, sikit je dia dah pecah dah. But now aku nak cuba guna diamond punya. Will it last? It will. Oh, it will. Oh, aku lapar. Aku macam apa benda yang aku ambil damage ni? Tapi pasal aku lapar.
Okay, but is it worth it to use a diamond shears for this? And sekali harvest je dah sepanjang aku dah. I don't think it's worth it. I really don't think it's worth it. Tapi macam kita dapat lebih lah. Aku rasa macam dapat lebih. Dapat gaya lah. Kalau kita ada macam berlambak diamond, then I will use it, but for now, I don't think I will. Ah, come on, grow! Dua pokok ni lembab. Ah, okay. Kau selalu lambat. Kau selalu lambat tumbuh. Aku tahu pokok kau besar. Tapi tak payah lembab sangat. I need a micro button for this. I need a micro button for shifting. I really need a micro button for this. This is like tiring. Ataupun just ada kayu kan. So aku boleh tekan shift tu, aku just duduk macam ni, balik kat sini, ambil kayu je. This is taking forever, man. You are buat aku nak stop macam ni. You are taking forever. Three stacks because of that. Alright, there goes the diamond.